Bekas pelari pecut negara Wak Sun Yambek menolak permohonan maaf daripada Primewood Studio Sdn Bhd berhubung insiden nama bapanya dipersendakan. Nama medium bapa Wak Sun dikatakan dipersendakan seperti kambing oleh pengacara Sukan Tak Sentral Azizul Amar Abu Hassan. Program komedi itu diterbitkan Primewood Studios dan disiarkan oleh TV3. Walaupun Primewood Studios sudah meminta maaf, hati Wak Sun Yambek belum terbuka untuk memberikan kemaafan. Beliau berkata demikian ketika sidang media bersama Primewood Studios di Miri hari ini. Wak Sun Yambek juga sudah membuat laporan polis pagi tadi.